Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dihormati lagi dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia ini, ahli-ahli jawatan kuasa, seterusnya muslimin, muslimat, hadirin, hadiran, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur, alhamdulillah, kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dipimpin, diberi hidayah, petunjuk ke jalan yang benar, sehingga kita selamat sejahtera kehidupan dunia dan akhirat kelak. Baik tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita masih lagi membicarakan tentang pembersihan jiwa. Manusia ketika berada di permukaan bumi Allah, ada dua perkara yang perlu dihadapinya, perlu dilaluinya. Siapapun dirinya, dia akan menempuh yang pertama kebaikan-kebaikan. Lalu yang kedua, dia juga akan melalui keburukan-keburukan. Mahu tidak mahu, dia terpaksa menjalani dua perkara yang berlawanan, kebaikan dan keburukan. Nah, bagi mereka yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, tetap berhati-hati dan cermat. Dia akan memilih mengambil perkara yang baik. Dia akan menjauhkan dirinya daripada perkara buruk, perkara mungkar, perkara maksiat. Sebab itu penyudahnya kita besok di hari akhirat ada dua, syurga dan neraka, redha Allah atau murkanya. Maka ketika berada di dunia sebagai penentu untuk kehidupan di hari akhirat, sama ada berbahagia redha Allah atau sebaliknya dimurkai oleh Allah, penyudahnya adalah neraka. Sebab itu banyak di dalam ayat-ayat Al-Quran, demikian juga hadis-hadis Nabi SAW menerangkan, menjelaskan bahawa kehidupan dunia kamu jangan tertipu, jangan lalai, jangan alpa. Di antaranya dalam surah Luqman, juzuk yang ke-21 pada ayat yang terakhir, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kamu jangan, taghurranakumul hayatud dunya, jangan kamu tertipu, kamu jangan terpedaya, kamu jangan terpengaruh dengan kehidupan dunia. Maksudnya kehidupan dunia yang memperdayakan kamu, sebab dunia ni sangat mencabar, sangat menguji keimanan kamu. Contohnya kaya, kesenangan, kemewahan, kedudukan, pangkat, pengaruh dan lain-lain. Kita tak menafikan semuanya itu pada asalnya tak ditegah. Kekayaan, kemewahan, kesenangan, kedudukan, pangkat, pengaruh, semuanya tidak bertentangan dengan agama. Tetapi kalau mereka itu lupa kepada agama, lupa pada akhirat, lupa pada Allah, kadang-kadang lalai, alpa dan leka. Maka sebab itu orang yang beriman sangat berhati-hati, sangat cermat. Kita jangan memisahkan diri kita, pertama dengan Al-Quran, kedua dengan hadis. Bila kita baca Al-Quran, kita pahami, kita beramal, ya kita tahu jalan selamat, jalan yang tidak selamat. Begitu juga kita baca hadis. Hadis ni perkataan, perbuatan dan pengakuan Nabi. Kita baca, kita pahami, kita beramal, pasti kita menjadi orang-orang yang sangat berhati-hati, orang yang teliti, orang yang cermat.
tutur kata kita, kelakuan dan perbuatan kita kepada sesiapa pun, dan siapa pun title, status kita, raja, menteri, wakil rakyat, orang awam, biasa-biasa sahaja, termasuk kita orang yang berilmu, dianggap orang alim. Bermaksud siapa pun diri kita, berhati-hati dan cermat. Kerana hidup ni banyak ujian, banyak cobaan dan banyak dugaannya. Hanya orang yang berpegang teguh dengan agama Allah, beramal, demikian juga berpegang teguh dengan hadis Nabi, pasti dia selamat walaupun banyak ujian, cobaan, dugaan terpaksa dilalui, terpaksa dihadapi. Nah, sebab itu kita memilih kitab Tazkiyatul Anfus, pembersihan hati, penyucian dari sudut kerohanian. Baik. Dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, dalam hadis riwayat Imam Muslim, demikian juga Imam Ahmad, Ibnu Majah, bersumberkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallahi minal mu'minid dhaif. Rangkap yang pertama ini bermaksud seorang mukmin yang seorang mukmin yang kuat, al-qawi, mukmin yang kuat. Khairun wa ahabbu ilallah, lebih baik dan lebih disukai oleh Allah berbanding dengan minal mu'minid dhaif, daripada mukmin yang lemah. Bila dikompetkan seorang mukmin yang kuat, seorang mukmin yang lemah, maksudnya yang kuat ni sehat tubuh badan, seorang yang cergas dari sudut pemikiran, sehat dari sudut fizikal, kita tengok dia, oh si Ahmad ni sehat tubuh badan, cerdas, cergas. Dia pada zahirnya kita tengok, oh alhamdulillah sehat si Ahmad. Dibandingkan dengan si Ali, sebagai contoh, Ali ni kita tengok Allahu Akbar, macam tak bermaya. Dari sudut zahiriah fizikalnya, Allahu Akbar, macam berpenyakit, macam bermasalah, kusut masai. Maka kata dia Nabi, seorang mukmin yang kuat lebih baik, bahkan lebih dikasih oleh Allah berbanding dengan mukmin yang dhaif. Menunjukkan kepada kita dipelihara akan diri kita ni daripada sesuatu yang boleh memudaratkan, sesuatu yang menjadi penyebab dia jadi lemah IQ-nya, menjadi penyebab tak sehat tubuh badannya dari sudut pemakanan, peminuman, hawa, suasana, maka perlu dijauhkan diri daripadanya. Kerana Islam tu dia komprehensif, bab makanan, minuman, bab pakaian, bab pergaulan, kehidupan seharian. Kita hidup ni akan berdepan dengan keperbagaian, yang baik, yang buruk, udara yang sehat, udara yang buruk, pemakanan yang baik, pemakanan yang kurang baik, yang halal, yang haram, demikian juga minuman, kawan yang baik, begitu juga kawan yang kurang baik, kawan yang tak baik, muslim dan muslim, mau tak mau kita akan berhadapan dengan semuanya. Lalu kita kena jaga serba-serbi makanan yang halal, yang baik, demikian juga minuman, pergaulan yang baik, supaya kita jadi cerdas, kita jadi sehat. Kerana Islam sangat menitik beratkan kesehatan, sebab Allah suka. Hatta dalam hadis ni Nabi gunakan perkataan khair wa ahabbu ilallah, baik, bahkan dikasihi, disukai, dicintai oleh Allah. Baik, satu bab. Langsung kata dia Nabi, wa fi kulli khair, setiap urusan, setiap hal dan perkara bagi orang mukmin ini semuanya baik. Nah, tadi di awalnya kita dah sebut berdepan dengan baik, berdepan dengan buruk, tapi bagi orang yang beriman ni wa fi kulli khair. Contoh, berdepan dengan orang baik, alhamdulillah, syukur, dipertemukan dengan seorang yang soleh. Sebaliknya dipertemukan dengan orang fasik, orang munafik, orang zalim, orang jahat, Masya Allah wa tabarakallah. Yang baik tadi alhamdulillah,
Pahala tak? Pahala. Yang tak baik, Masya Allah wa tabarakallah. Kalimah dia sebut perkataan Masya Allah, pahala dah pahala. Kerana yang tak baik ni semua ada doa, semua ada zikir. Pagi dia bangun tidur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tengok. Tengah malam ditidur, terperanjat dia, terjaga berpeluh-peluh. Mimpi yang buruk, mimpi yang ngeri. Astaghfirullah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia baca 3 kul, menghembus belah kiri, dihembus. Pahala tak? Kerana berzikir, membaca ayat-ayat Allah. Kan? Bermaksud setiap kehidupan wa fi kulli khair. Orang beriman ni semuanya baik. Berdepan dengan orang baik pun pahala, berdepan dengan orang yang buruk pun pahala. Bila melihat perkara baik, alhamdulillah. Yang tak baik tadi, orang yang tak baik, Masya Allah, kalau boleh dihampiri, didekati, langsung dinasihati mengikut kadar kemampuan, bukan sekadar Masya Allah. Contoh, kalau keluarga kita yang terdekat, sudah tentu kita dekati, kita hampiri, kita pun nasihat. Sudah tentu kita nak menyelamatkan daripada keburukan, daripada kemungkaran. Dah Masya Allah satu bab, kita pun nasihat, kita pun tunjuk ajar, minta maaf, kita tetap keluarga. Tapi besok di hari akhirat, walaupun saya kasih kepada kamu, kita ada hubungan kekeluargaan, tapi sebab keburukan, kejahatan, kemaksiatan, saya tak boleh membantu kamu. Amalan nafsi-nafsi, kan? Nah, begitulah kehidupan seorang mukmin. Pagi, tengah hari, petang, malam, semua dalam keadaan baik. Keluar daripada rumah, jumpa orang susah, cik tolong cik, saya susah, bagi duit. Bantu dia, pahala tak pahala, akan baik. Tak ada pula kita tengok geleng kepala, kamu jadi macam ni bukan apa ni, dengar baik-baik, kamu ni pemalas. Sehat tubuh badan, pasal pemalas. Islam tak suruh kita malas. Betul lah ceramah kamu, cakap kamu betul. Bermaksud kalau you nak kata dia malas, sehat tubuh badan, jadi macam ni, pasal apa? Peminta sedekah, minta belah ihsan sebab kamu malas. Betul lah, tapi cara kita bercakap. Kan? Maaf, tuan daripada mana tuan? Kita bagi langsung tanya. Rasanya tuan ni macam sehat. Hidup ni kita tak boleh menadah tangan. Kalau kita sehat, kita kena bekerja. Islam suruh kita bekerja. Maaf cik, saya bukan nak mengajar. Tuan lebih berumur, lebih berpengalaman daripada saya. Tengok. Maksudnya setiap gerak-geri kehidupan, waktu yang ditempuh, yang dilalui oleh orang yang beriman ni mesti berfaedah, mesti bermanfaat. Dia tidak akan mensia-siakan umur dan kehidupannya. Sebab itu dalam Quran ada satu surah, kata di Imam Syafi'i, surah ni sangat komplit, komprehensif. Ayat tu pendeknya 3 ayat je. Kan, wal asri innal insana lafi khus illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. 3 ayat je. Demi masa sesungguhnya manusia itu pasti dalam kerugian, melainkan orang-orang yang beriman, beramal saleh, berpesan-pesan dengan kebenaran, berpesan-pesan dengan kesabaran. Manusia ni kata dia lah semua rugi. Dimulai dengan sumpah wal asri, demi masa, merujuk pada waktu asar, pertengahan hidup, pertengahan waktu. Asar ni nak kata siang pun, ya siang, pada zahirnya siang, tapi dah nak mendekati malam. Pertengahan dunia, pertengahan merujuk kepada manusia ni, pertengahan di hidup. Waktu asar ni pertengahan, siang, tapi dah nak menghampiri malam. Pertengahan hidup. Kita ni dianggap waktu asar, kita berada di tengah-tengah. Waktu asar ni ibarat kata
kamu dapat membahagiakan diri kamu kah, atau sebaliknya kamu mencelakakan diri kamu? Masa hidup di atas dunia ibarat pertengahan. Kamu boleh kepada kebaikan, boleh juga kepada keburukan, apapun kamu yang memilih. Walaupun segala kehendak daripada Allah, tapi kamu jangan menafikan usaha dan ikhtiar. Ahlus sunnah wal jamaah, ya, apa yang telah berlaku semua dengan kehendak Allah. Dia jadi baik, Allah yang menghendaki. Dia jadi buruk, Allah yang menghendaki. Allah yang telah menentukan dia jadi baik, dia jadi buruk. Tapi usaha ikhtiar kamu jangan menafikan. Jangan jadi pahaman Jabariyah, jangan jadi pahaman Qadariyah, demikian juga Mu'tazilah. Kalau Jabariyah, dia langsung menyalahkan Allah. Kalau Qadariyah menafikan perbuatan makhluk, tak ada kaitan dengan Allah. Kalau Mu'tazilah, dia dahulukan akal daripada Al-Quran dan hadis. Kita ambil contoh satu. Jabariyah ni begini pahaman. Rumah sebelah masjid sebagai contoh. Rumah dekat dengan surau. Kita nak pergi ke masjid, ke surau, lalu depan rumah dia sedang rehat, santai-santai, relax-relax. Lalu kita pun tegur, maaf, jomlah kita ke masjid, jomlah ke surau, kamu lagi dekat, aku jauh. Tak berapa langkah kamu sampai. Daripada relax-relax bini, jom kita relax-relax di masjid. Lagi berpahala. Kan orang beriman dia memanfaatkan lisan, memanfaatkan kehidupannya. Jomlah kita ke masjid. Aku bukan nak mengajar tentang kebaikan, tapi semua orang tahu ke masjid, ke surau, tanyalah mana-mana agama, pergi tempat-tempat ibadah, walaupun mereka bukan Islam, mereka juga menganggap perkara itu perkara baik. Apa dia jawab? Aku ni sebenarnya bukan tak nak jadi orang baik, aku pun nak jadi orang baik. Tapi Allah yang telah menentukan, mentakdirkan aku duduk di sini. Coba kalau Allah takdirkan aku jadi macam kamu, baiklah aku. Masya Allah wa tabarakallah, menyalahkan Allah. Aku nak jadi juga macam kamu, orang baik-baik, tapi Allah dah tentukan, Allah dah ta'yin aku berada di sini. Faham tak? Agak-agak apa jawapan kita? Ini pahaman Jabariyah. Kan? Kita nak jawab mudah, baik-baik, dengar baik-baik. Sekarang ni boleh tak you ikut cakap I? Tadi kamu kata Tuhan kan yang telah takdirkan, Tuhan yang telah tentukan aku berada di sini. Okey, dengar cakap. Sekarang pergi ambil uduk. Jangan jawab pergi ambil uduk. Dan jangan tak ikut. Pergi ambil uduk, jangan menyanggahi. Dia pun ambil uduk. Okey. Siap bagi kemah cantik sikit, tutup aurat. Dia pun ikut. Kamu jangan sanggahi. Jangan selisih perkataan. Yang penting ikut je, ikut. Dah ambil uduk, berpakaian kemah, menutup aurat, mai ikut aku. Jangan tanya, jangan sang ikut. Ikut sampai ke surah, sampai berlaku dah. Berlaku. Sebab itu salah Jabariyah. Sebab itu dalam Quran surah Ali Imran ayat yang keempat, Allah akan berfirman, ayat yang ke-159 juzuk yang keempat, fa iza azamta fatawakkal 'alallah. Apabila kamu telah berusaha. Kalimat telah berusaha dalam bahasa Arab, dalam kajian al-munah wasar namanya fi'lul madhi, telah. Dalam bahasa Inggeris dinamakan past tense. Apabila kamu telah fi'lul madhi past tense, telah berazam, telah berusaha, berikhtiar. Jangan menafikan usaha dan ikhtiar. Fatawakkal 'alallah, maka berserah dirilah kamu, bertawakallah kamu kepada Allah. Nampak? Salah Jabariyah. Baik, bagaimana pula pahaman Qadariyah? Qadariyah sebaliknya daripada Jabariyah. Kita ambil contoh yang seumpama tadi. Dia duduk, lalu kita nak pergi ke masjid, kita lalu depan rumah dia, dia tengah relax santai. Tuan, jomlah daripada relax begini, jomlah kita ke masjid. Kan ke masjid ni perbuatan yang baik, jomlah kita pergi. Apa dia jawab? Kejap lagi lah aku pergi. Janganlah kejap-kejap sekarang lah, saat lagi nak masuk waktu maghrib. Okey, aku pergi sekarang. Dia pun siap-siap pergi. Dalam perjalanan kita pun bersembang, alhamdulillah, aku ajak-ajak kamu tadi bukan ajak-ajak ayam, ajak-ajak betul. Tapi alhamdulillah ada yang berjaya, ada yang tak berjaya. Yang kamu ni berjaya. Apa dia jawab?
Sebenarnya aku ke masjid, ke surau ni semuanya dengan kehendak usaha ikhtiarku sendiri, tak ada kaitan dengan kehendak Allah. Kita pun terperanjat, astagfirullah. Qadariyah dia menafikan perbuatan makhluk, perbuatannya ada kaitan dengan perbuatan Allah. Aku buat baik ni kerana usaha dan ikhtiar, aku nak jadi baik, aku jadi baik, bukan dengan kehendak Allah. Aku yang jadi jahat ni dengan kehendakku, bukan dengan izin Allah. Faham tak? Salahnya tang situ menafikan aku jadi baik ni sebab aku yang berusaha berikhtiar jadi baik, bukan ada kaitan dengan Allah. Cuba kalau aku jadi jahat, boleh berlaku tak jadi baik? Wah, macam betul. Dia tak mengaitkan langsung dengan kehendak Allah dengan perbuatan makhluk. Baik, bagaimana pula dengan pahaman Mu'tazilah? Mu'tazilah ni salahnya ada ketikanya dia sama, bersesuaian betul dengan Ahlussunnah wal Jamaah, ada ketikanya betul. Tapi ada ketikanya pahaman Mu'tazilah ni dia tak betul. Salah, sesat dia. Tang mana yang salah? Okey. Kerana Mu'tazilah ni dia mendahulukan akal daripada Al-Quran dan hadis. Kalau bercanggah akal dengan Quran hadis, dia dahulukan akal. Quran hadis ditolak tepi. Tang sini dia sesat. Walaupun ada juga persamaan dengan Ahlussunnah wal Jamaah, tapi ada bab-bab tertentu. Contoh, kita tanya dekat pahaman kita tanya dekat pahaman Mu'tazilah, tang mana yang salah? Dengan baik-baik ambil perhatian. Kamu pahaman apa? Mu'tazilah. Okey. Orang meninggal, mati, besok di hari akhirat ditimbang di neraca pengadilan Tuhan. Betul tak? Betul. Ditimbang kita, betul tak? Betul, kata dia Mu'tazilah. Okey. Katalah contoh ditimbang wal waznu yauma idzinil haq dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-8. Pada hari ini timbangan Allah itu adalah benar. Benar tak? Betul tak? Yakin tak? Percaya? Percaya, kata Mu'tazilah. Kita ditimbangkan? Ya. Okey. Bila ditimbang di neraca pengadilan Allah, rupanya 50-50, 50 baik, 50 jahat. Lalu kita tanya, di mana wang ni? Tempat kedudukannya di mana? Mu'tazilah dijawab, tempat dia manzilah bainal manzilatain. Dia duduk di tengah-tengah, tak masuk syurga, tak masuk neraka. Hawa syurga dia dapat, begitu juga hawa neraka pun dirasai. Pasal logik 50/50. Kita tanya lagi, sampai bila? Sampai bila-bila? Salahnya sampai bila-bila? Sebab dalam Quran menyebut, demikian juga dalam hadis-hadis sahih mutawatir menyebut penyudah, pengakhiran manusia ni kalau tak ke syurga, neraka. Kalau tak ke syurga, pengakhirannya adalah neraka. Cuma orang beriman ni mengikut kadar kesalahan dan dosa. Dia masuk neraka dulu, habis segala dosa dihapuskan oleh Allah, dia berada dalam neraka, akhirnya dikeluarkan masuk syurga. Selama mana matinya tidak syirik, mengekalkan syirik, dia tak murtad. Contohnya dia orang fasik, dia orang munafik, dia orang zalim, ditimbang-timbang rupanya 80 kejahatannya, 20% kebaikan, neraka dulu, tapi akhirnya masuk syurga. Maksudnya penyudahnya manusia ni kalau tak syurga, neraka. Kekalnya tak syurga, neraka. Lalu kalau ditanya dekat Ahlussunnah wal Jamaah 50-50, ke mana dia? Ya, peringkat awal duduk di tengah-tengah, pengakhirannya dia akan ke syurga juga. Dengan syarat, kata dia Ahlussunnah wal Jamaah, ditelik. Masih hidup di dunia ni 50-50 kan? Di dunia ni ada dah baca Quran. Ditimbang 50, tapi ditelik, diperhatikan ada tak dia baca Quran. Oh, kerap dia baca Quran. Sebab itu dalam hadis riwayat Imam Muslim daripada Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, Nabi sebut begini, iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Kalimah syafi'an li ashabi. Baca olehmu akan Al-Quran, kerana sesungguhnya besok pada hari kiamat Al-Quran akan datang memberi syafaat kepada orang yang membacanya. Maksudnya walaupun 50-50, rupanya ada bacaan Quran di dunia, akhirnya masuk syurga.
Itu pahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Atau ditelik-telik, diteliti, dicermati, tak ada dia baca Quran, tapi ada amalan dia memperbanyakkan selawat. Dalam hadis Nabi sebut aktsiru alayya salatan, perbanyakkan olehmu berselawat ke atas diriku, sebab Nabi akan beri syafaat. Kita selawat ni tak semestinya hanya bulan Maulidir Rasul, hari kelahiran Nabi, tak kira bila-bila, pagi, tengah hari, petang, malam. Walaupun bulan tu bukan bulan kelahiran Nabi, bukan bulan Rabiul Awal, yang penting Nabi perintahkan dalam hadis tu aktsiru, perbanyakkan olehmu alayya salatan, kerana aku akan memberi syafaat kepada orang yang memperbanyakkan selawat ke atas diriku, dengan syarat perkara asas, perkara prinsip dipelihara, dijaga dengan baik dan betul. Contohnya, apa yang Allah perintah, yang wajib dibuat, apa yang ditegah hukumnya haram ditinggal, yang sunat diperbanyakkan, kemudian yang makruh juga dijauhkan. Akhlak kepribadian diri dipelihara, dijaga, sampai orang kata alhamdulillah baik, akhlak baik, budi pekerti. Itu kan perkara asas. Langsung masa hidup dia diperbanyakkan selawat, ya dapat syafaat. Artinya orang ni yang 50-50 tadi, yang kedua ditelek ada dia selawat, ya ada selawat, maka akhirnya dimasuk syurga. Pasal ya ikut akal, betul lah macam Mu'tazilah, 50/50 duduk di tengah, betul lah macam Mu'taz. Tapi Quran kata bukan begitu. Quran kata, hadis sebut penyudahnya kalau tak syurga neraka, tapi orang beriman masih ada iman, walaupun mithqala zarrah, sebesar zarrah. Dengan iman sebesar zarah, dengan perkataan kalimah la ilaha illallah, masuk syurga. Sebab itu juga dalam hadis riwayat Al-Bukhari dalam kitab Al-Adabul Mufrad, apa Nabi sebut? As'adun nas bi syafaati yaumal qiyamah, manusia yang paling berbahagia besok mendapat syafaatku pada hari kiamat, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbih, barang siapa yang ia kerap mengungkapkan, dia membaca, melafazkan kalimah la ilaha illallah ikhlas daripada hati nuraninya. Sebab itu ada satu kalimah yang paling hebat, yang lebih hebat, yang paling hebat, mainkan kalimah la ilaha illallah. Dengan kalimah ni hidup kita, beramal dengan kalimah ni, mati kita dengan kalimah ni, Masya Allah wa tabarakallah, masuk syurga, go to heaven. Siapa yang kata? Nabi yang sebut kan. Baik, bermaksud, faham dah, Ahlussunnah wal Jamaah rujukannya, tempat ambilannya, masdar marja' adalah Quran hadis. Walaupun demikian tak menafikan akal pemikiran. Cumanya kalau Al-Quran hadis berlawanan, bertentangan, menyelisih akal pemikiran, hendaklah didahulukan Al-Quran dan hadis, full stop. Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Baik, kembali kepada sambungan hadis tadi, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Lalu Nabi sebut lagi, hendaklah kamu bersifat bersungguh-sungguh, ihris, ya, bersungguh-sungguh ala ma yanfa'uka. Seorang mukmin ni hendaklah kamu bersungguh-sungguh, bersifat tamak haloba ala ma yanfa'uka, sesuatu yang boleh memanfaatkan diri kamu. Kita buat baik ni jangan ada perasaan pernah kepuasan, pernah kecukupan. Cukuplah aku hari ni, apa yang aku tak buat, solat fardu 5 waktu, okey dah selesai. Solat qabliyah ba'diyah sunat dah buat. Al-Quran tak apalah, dah banyak dah amal Quran ni, nanti-nantilah, besoklah pula. Baik, persoalannya kalau you baca Quran boleh tak? Boleh. Orang yang beriman sifat tamak holoba dengan perkara kebaikan, dia tak ada perasaan cukuplah, sudahlah tu, besok-besoklah pula cari pahala, cukuplah ni. Masya Allah. Orang yang beriman, dia sentiasa tamak haloba dengan perkara yang memberi faedah, memberi manfaat, sama ada dunianya atau akhirat. Apa dia yang dunia? Contoh, keluar daripada rumah nampak sampah sarap,
Apatah lagi sampah sarap tu sangat membahayakan, memudaratkan orang yang lalu lalang, ambil. Kaca dibuang, paku dibuang, kayu-kayu yang menghalangi, yang menjadi penyebab mudarat. Lepas tu dia pun duduk-duduk relax. Lepas tu ada pula uang buang sampah. Betul lah, uang buang sampah tu kita tengok, astagfirullah, tak ada akal ke wang ni. Nak buang sampah tak salah, buang tempat yang seumpama ni tempat awam. Buanglah tempat yang telah disediakan, tempat sampah. Tengok dia buang tu kaca pula tu, ya Allah. Tadi dia dah kemas tempat tu, tak apa, dia ambil, kemudian dia buang. Tak pernah merasa penat dan jemu. Kan? Betul lah. Dan dia mengata, dia sebut tadi, dia bukan mengumpat, astagfirullah. Nampak macam wang cerdik. Inilah yang dikatakan pepatah kan ada sebut, cerdik tak boleh diikut, bodoh tak boleh diajar. Nampak macam wang cerdik, macam wang baik-baik, macam wang educated, orang yang terpelajar. Tapi tengok, astagfirullah. Kita pun ambil, kita tolong buangkan. Kan? Bermaksud orang beriman mesti begitu. Lepas baca Quran, relax, dah ada kekuatan, dah hilang penat jemu, ambil lagi, baca lagi, berzikir lagi, berdoa lagi, buat baik itu, buat baik ini. Tengok. Dalam masa yang sama kata di Nabi, wasta'im billah. Minta tolonglah kamu billah. Billah. Nabi gunakan kalimah billah. Ibarat kata hidup kita ni, kita minta tolong dengan Allah, billah. Sama macam perkataan Bismillahirrahmanirrahim. Kan bismillah, dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha pengasih. Nak makan, bismillah. Aku ni macam bersama dengan Allah. Bukan pahaman sesat. Ba itu ba ma'iyah, bersama. Mintalah tolong olehmu akan Allah. Berusaha sedaya upaya melakukan kebaikan, dalam masa yang sama mintalah tolong pada Allah. Allah yang mengizinkan, Allah yang meredai kamu buat baik walaupun dengan usaha dan ikhtiar kamu. Kan? Kemudian kata Nabi, wala ta'jas, kamu jangan merasa lemah. Dengan arti kata jangan merasa jemu, bosan, jangan merasa lemah. Dah buat baik, relax. Kita buat baik ni, masih hidup di dunia ni, tak pernah berakhir, tak pernah berkesudahan. Baik sampai akhir hayat. Kan? Wallahu a'lam. InsyaAllah kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. Ada lagi sedikit sambungan hadis ni. Ya, mudah-mudahan sedikit sebanyak yang kita sampaikan menambahkan ilmu, keimanan dan ketakwaan. Yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.